Amerika Syarikat dan Iran umum akan memulakan rundingan tidak langsung dengan beberapa kuasa nuklear lain. Ini bagi membuka laluan untuk kedua-dua negara kembali ke meja rundingan berhubung perjanjian nuklear 2015. Jumlah kumulatif kes positif COVID-19 global kini melebihi 129.992 juta kes. Ini berikutan pertambahan lebih 700 ribu kes dalam tempoh 24 jam yang lepas. Sementara itu, angka kematian turut mencatatkan peningkatan akibat COVID-19 di seluruh dunia, yang menjadikan jumlah kumulatif kematian kini melebihi 2.83 juta kes. Ikuti saluran 501 dan astroawani.com untuk laporan lanjut.